Okay, adik, adik nak pergi mana, adik? Instruction, get kids ready for school. Okay, mari sini, kita pergi sekolah. Cool, cool. Kids, you look ready, but where are you? Mana beg korang? Lah, beg korang. Beg tak bawa. Lepas tu pergi sekolah buat apa kalau tak bawa beg? And you, Alina. I'm not sure deh. Lah, dua-dua ekor ni lupa. Hei. Lah, so bapak juga yang kena ambil. Dasar anak beban eh. Anak beban eh dia orang. Dua ekor anak beban eh. Beg pun tinggal pula. Assalamualaikum guys. Welcome back to my YouTube channel Kuaiti. So video kali ni kita nak jadi bapak guys. Ha, jadi bapak. Itu kita jadi mak kan. Ha, ini kita nak jadi bapak guys. Ha. Game yang itu aku tunjuk tu ah, yang kat iklan tu. Ha, so video kali ni kita nak jadi bapak yang mulia dan perkasa. Okay, sebelum kita start, korang boleh tekan butang like, share and subscribe. Okay, jom kita start. Okay, kita kena, kita punya job kan, kena jadi bapak yang sempurna. Uish, uish, ni lah wajah kita. Ni muka kita kah? Uish. Ah, tengok. Tengok adik-adik kau dengan mak eh. Game ni adik-adik kau dengan mak eh. Tiba-tiba iklan. Wajah. No no no, kena beli pula. 1 hour later. Tok rumah dia sama. Aku rasa kan ni studio, studio pula yang buat game ni sama dengan game mak ai tu. Tu anak kita kah? Bapak guys. Wah, bapak tidur pakai baju kemeja guys. Kemeja baju suit. Ush, semak bapak. Lari bapak. Bapak lari punya style. Masuk bapak. Nak bangun nak. Nak bangun nak sekolah nak. Ui. Anaknya muka macam jungkyok siap. Oi, kelas lagi. A few moments later. Okay, sudah habis. Lah hanya itu. Hanya itu. Lama hanya itu. Oi. Setiap masa ada kelas ni. Dah lama kelas ni lagi teruk main di pademak eh. Okey, adik dia, ush, muka adik dia putih banget dah. Pakai bedak salji ke apa? kita punya job buat apa ni? Okey, bab. Ah, kita jadi jadi adik. Dream water. Eh, kita jadi adik pula sekarang ah. Wow! Macam tak pernah jadi orang. Bapak di mana? Okey, bapak kat mana? Kita kena minum air. Air minumlah bang. Uish, ayak ni magic, boleh terbang. Ayak ni magic guys. Okay, ambil lah kak. Oh, wow, wow, teleport tiba-tiba kat tangan tau. Woi, teleport pula pergi ke ayak, ke abang. Alamak, iklan lagi. Sudahlah bang, iklan terus. Lah hanya itu minum air je. Okay. Woi, penatlah saya. Iklan, iklan, iklan lagi. Dek single simulator. Okey, rumahnya semua besar. Dan bapak nak pergi mana bapak? Oh, kereta, naik kereta. Bapak nak naik kereta guys. Eh, beli roti rupanya. Oh, untuk breakfast anak-anak guys. Mana mak kamu? Kamu punya isteri mana? Tak tahulah. Ish, kedai dia simple je. Ni, ni semua ni gambar apa ni? PNG je. Aduh. Okay, ambil. Ni semua ni ambil gambar kat Google ni. Air kosong eh. Okay, telur. Ni bapak. Tu tak li- perempuan tadi tak bawa sekali kau lah. Mana tahu banyak perempuan tadi tu single lah. Bapak ada chance lagi. Okey, okey, sudah, sudah, sudah. Woi, iklan terus. Motor. Okey. Asyik bapak nak buat apa bapak? Instruction make breakfast. Okey. Okey, tunggu ya anak-anak. Ush, meja punya besar tapi tiga orang ni duduk kat rumah ni. Alamak, rumah besar.
peti goreng je. Okay, masak bapak. Bapak hati masak tak? Jangan je jadi hangit, jangan jadi hangit dah. Oi, telur dia terbang. Okay, masak bapak. Wow, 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 dia letak kat itu tiba-tiba teleport. Ai. Bapak pergi buat apa bapak? Lah, makan telur ya. Dan roti tadi mana? Alamak, nak hari ni kita makan telur je deh. Okay, so breakfast is ready, do it fast and be fast for cool. Okay, dede. Thank you, dede. Dede. Apa muka anak kita tak sama macam bapak? Oh, tak, muka anak kita ni tak sama macam kita? Anak pungut po. Anak pungut po. Okay, skor kita dah banyak dah. Why? Tak masuk ada iklan lah game ni. Teruk eh. Okay. Instruction dia. Okay. Kita kena sediakan baju. Tot. Ambil lah baju bang. Wow. Bajunya kertas. Bajunya kertas guys. Nipis ya baju dia. Bajunya kertas guys. Pakai loi. Hei, suruh bapak pakai pak. Pakai loi. Wow, magician. Wow, anda. Bagaimana kamu belajarnya, anak? Macam mana tiba-tiba boleh tukar baju? Ajarin dong. Lek. Video kali ini kita banyak cakap pasal Indo dah. Dah sampai entah lah. Ambil lah, bang. Kita nak ambil. Dah buka pasal tu. Muka bapak kita dah macam muka Joey. Joey, aduh, Joey rupanya. Adik, ambil. Pakai, adik. Oh, tengok. Transform motion. Tu. Okay, mantap Joey. Alamak. Wow. Nampak sangat tipu. Dia ambil kat Google. Lepas tu dia letak kau punya iklan dia. Ini kau ajak. Ni jadi apa pula? Ni jadi anjing pula. Dog, memang dog tu anjing maksud dia. Okay, adik nak pergi mana, dek? Instruction, get kids ready for school. Okay, mari sini kita pergi sekolah. Cool. Kids, you look ready, but where? Mana beg orang? Lah, beg. Beg tak bawa. Masa tu pergi sekolah buat apa kalau tak bawa beg? And you Alina. I'm not sure deh. Lah, dia rekod ni lupa. Lah, so bapak juga yang kena ambil. Dasar anak beban eh. Anak beban eh dia orang. Dia rekod lah anak beban lah. Beg boleh tinggal pula. Ni bawa apa ni? Ke beg punya kecil. Apa bawa buku tak? Ambil. Okay. Jalan cepatlah sikit jalan, bak. Bapak jalan cepat sikit. Okay, beg biru. Okay, mantap. Cepat jalanlah. Aduh, lenggok-lenggok pula. Tot. Nah, ambil. Kita bagi feedback lah. Satu aja. Baikkah saya? Wah, fly anjir. Bawa school. Ish, macam best lagi school boy. School boy simulator ni. Next game. Wah, eta kita warna merah. Tadi warna putih. Get ready to for office, okay. Go. Cepat anak ikut. Ni ambil apa pula? Pakai baju apa? Mahal. Dah dari tadi yang pakai baju suit je. Ni tukar warna biru. Apa beza dia? Sini lekat. Adik sekalian. Jom. Kita pergi sekolah. Okay, Ki. Let's go. Jalanlah. Oh, dia berjalan. Okay, mari adik-adik. Jangan tinggal pula. Eta dua. Dua seat. Yang ni tiga orang. Aku pening lah game ni. Iklan.
Saya sudah pasti lepas ini iklan. Tidak. Iklan. Sudah kuramalkan iklan. Oke, sudah. Cepatlah bang. Oke, nak itu pun drop di ski. Oke, kita kena bawa itu guys. Dah sik baik lah. Pakai tali pinggang lah. Bapak bawa laju lah. Tengok. Bila contoh-contoh ada orang ada lesen. Adik-adik sebenarnya bapak ni join Fast and Furious lah. Sebenarnya waktu itu aku nak cakap apa eh. Wush, sekolahnya 3D guys. Turunlah. Bye-bye. Dia cakap bampai. Aku tadi cakap bampai tu macam perempuan. Bampaknya lelaki. Adakah bah kita ni dua alam? Cepatlah bang. Okey, kita sudah hantar sekolah. Tengok sekolah depa. Sungguh real. No fake guys. Sekolah dia orang ni sungguh real kan. Lajulah sikit pak. Tengok itu mak boleh bawa laju tau. Ni punya lambat lah. Lambat lah kata ni. Boom. Tot. Dah tutup. Tot. Uish. Makcik, good morning Miss Sophie, all set for meeting? Good morning sir, yes sir. Everyone is on the table. Ya, aku bu, tengok muka mak. Tadi aku muka perempuan tu awak macam tu. Tak shaming lah, tapi awak muka dia macam tu. Okay, Iklan. Ya, iklan. Dek, single simulator. Okey. Wow, TV-nya melayang. TV-nya terbang. TV-nya terbang, guys. TV-nya terbang. Kita ni jadi bos ke apa? Tengok macam dia orang tunggu kita ni. Kita ni bos ke? Semak dia. Wow, lift dia sangat elit ya, guys, ya. Oi, boleh dijanjikan kosongnya ofis dia orang ni. Assalamualaikum. Kursi pun pakai kursi rumah. Hello everyone, all good gentlemen. Today we are going to share what is the market doing and where we are standing. I will show you all the graph of our current situation. Okay. Here is the thing. Wah, kita ni orang kaya. Kita ni banyak effort. Thank you for editing. And goodbye. Bangunlah woi. Lah semua tengok je. Okay, sudah habis. Okay, bawa. Waktunya kita ambil anak-anak kita. Okay, pick it from school. Okay, jom. Sekejap je. Masa berlalu. Tengok dah kena ambil anak lah. Alamak. Adik, tunggu bapak ya, dek. Macam pelik ya aku cakap ni. Adik, tunggu bapak ya, dek. Jauhnya. Pum. Tot. Pum. Tot. Pum. Tot. Pum. Wah. Tengok dia orang ni dah tunggu lah kat luar. Bagus. Sekarang pergi ke sekolah. Sekolah pula. Rumah. Wih, game ni simple tu grafik dia. Okay, I see. Ya kan tu naik grafik. Ni kalau FF tu grafik dia kesian sangat ni. Aku tahu lah game dia macam ni, tapi owner game dia bagilah naikkanlah grafik sikit, sakit mata aku. Tak lah ni kenapa dia pusing-pusing ni.
Ini apa benda? Hospital kah? Oh, rumah kita! Aku akan hospital. Siapa kau pula? Okay. Okay guys, tadi ada orang call. So, aku kenalah jawab call. Terkenalah jawab call. Okay, so kita kena ulang balik ambil anak-anak kita. Tadi aku tak dengar suara lah. Tiba-tiba dengar suara game. Adik, kau ni dek. Apam. Bom meletup. Tak. Kau meletup. Tengok, kereta pun tak dengar bunyi. Baguslah kita ni. Bagus sangat. Wei, awal eh. Boom. Bapak sebenarnya masuk drift eh. Itu rumah ni. Kat Force Furious tu. Pusi. Boom, tengok. Dia buat drift, guys. Tak ada orang. tadi aku tengok tak ada orang kat dalam kereta. Alamak, kita ni apa ni? Aduh, ikhlaslah guys. Kenapa pula adik kita ni? Adik, buat apa adik? Lah, Beno punya adik. Lah, aku ajak anak beban guys. Lepas tu lagi, beban ni punya anak. Dia buat macam tu. Dah lah, keluar lah. Tayang balik lah, tayang balik lah. Wajak anak kita eh. Dah lah, biar lah. Tak payah lah, tak aku anak lah. Anak beban, guys. Sebenarnya anak tu kita pungut, guys. Wajak ni anak. Dia boleh pula pergi pecahkan tayar. Tak, ni apa benda lah ni. Tak. Aku ajak pula nak. Dia bagi pecahkan tayar kita. Oh, automatic guys. Oh, ni ada automatic. Tak. Pump tu untuk apa? Pump tu bukan. Ni untuk bagi naikkan apa tu tayar. Bagi isi angin. Masalahnya dia check dekat tayar. Bukannya dia tok. Dia pump. Saya pun tak tahulah. Wow, ni a fly lagi. Anak-anak. Apa ni? Cik homework. Okay. Oi, siap lagi kerja sekolah. Kids, why is going here? Okay. We are preparing for our school quiz. Okay. Good, do you want some snack? So that. Alamak. Buat kerja lah. Kenapa nak coklat pula? Alamak. Yeah, I think here we go. Adik. Mana adik? Nah, coklat. Coklat. What sweet food, mate? Honey lah. Dah bagi jawapan lah. red. How many color in it? Red. 7. Tu benda je quiz kau. Okeylah, last level guys. Aku pun tak nak lama-lama, panjang-panjang kena edit. Oh, penat aku. Dah, tadi iklan. Ayo! Boleh pula kita pergi disco guys. Kita pergi kelab. Tak, tadi kenapa awal-awal tadi ada orang menari? Aku pun tak tahulah. Sini adik-adik. Kids, are you ready? Yes, we are ready. Okay, pergilah masuk kereta. Raya, tu pun nak orang suruh lah. Tak, masalahnya kereta dia tadi pakai suit kesian sangat ke? Suit. Kaya sangat kalau kita pakai suit setiap hari. Tidak. Ada ulang bat lah. Aku malas nak lari.
bro, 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 bro. Oh, aku bawa pasal lah kedai grup, apa tu, kedai kunci ada dekat depan rumah kita. So, tak, jadi awak bagus nanya sama. Sangat reality guys. Ni disco bang. Ni bukan restoran bang. Ni kelab malam bang. Aik, abang bawa adik-adik ni bang. Assalamualaikum. Ni bukan restoran bang. Ni tempat joget bang. Hello, good evening, good evening. How can I help you? Can I help you? Ayo, nak join gak? Tuturut tuturut. Kita pun join. Alamak, ni disco bang. Tuturut tuturut. Tak masalahnya anak-anak kita pun join juga. Bapak dah. Bapak tak guna. Malah joget ya. Pum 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 pum. Okey dah. Lepas joget kita makan. Macam tu lah. Tak, ni masalah dia hampa joget bila nak habis eh. Makan. Okey lah. Dah lah aku penat lah dengan game. Kita end je lah. Aku okay penat lah. Okey guys. So sampai di sini sajalah video kali ini. Ya, game ni sangat realistik ya guys. Ha, aku bagi bintang 5 realistiknya. Ha, tengok tadi. Kita nak pergi makan kena joget dulu ya guys. So sampai di sinilah saja video kali ini. So, next time, goodbye. Okay, korang jangan lupa tekan butang like di bawah. Okay lah, bye-bye. With the